Hi, back to my channel. So I ada nama baru untuk my channel and I have a new introduction for my video kan tadi. So apa tadi? Nama punya channel I adalah Naturehood, which sangat klise tapi tak apalah. We tried. Okay, so hari ni we're going to talk about COVID-19 legacy, which means dia apa yang COVID-19 ni buat terhadap our ocean yang meninggalkan untuk our next generation. Okay, disebabkan I suka baca. Okay, kita santai lah. So, kita suka baca artikel-artikel yang berkaitan dengan nature and ocean. Since I memang follow page-page ni dekat Twitter, dekat Instagram. And you guys should too. At least you guys are aware dengan your guys punya surrounding about our ocean, you know. Okay, so there's one day I buka satu artikel and dia punya title sangat menarik. Dia menunjukkan tentang PPE ataupun COVID-19. So, I macam interested in kenapa ni, apa benda yang berlaku dengan ocean kita yang berkaitan dengan COVID-19. Okay, dalam satu video tu adalah dia dirakam oleh seorang aktivis, diver, yang dia dive untuk mengutip sampah di coastal area. Okay, dia dive dekat Cannes, iaitu di France. Okay, dia merakam satu video ni dan I tengoklah video tu. Dan saya macam saya so I rasa macam banyak sangat kita punya sampah yang dibuat oleh manusia. Contohnya kita punya glove. Okay, orang pakai glove untuk elak from touching things yang ada terkena that COVID-19 punya virus kan. Tapi you know, we should know how to dispose benda tu. Kita tahu macam mana. Okay, after kita pakai, kita buang elok-elok dekat dalam tu sampah. Okay, jangan kita buang sepah-sepah merata-rata dekat darat. Kau ingat dekat darat ni dia tak akan masuk dalam hutan. Dalam hutan, dalam laut ke? It will. Okay. Next, dia jumpa juga our mask or any face coverings lah. Kan? So, benda ni memang sangat sedih because apa yang kita nampak dalam video tu 80% daripada apa yang kita nampak itu adalah disebabkan oleh manusia. Okay, jadi disebabkan perangai manusia yang tidak bertanggungjawab yang telah memakai segala PPE untuk mengelakkan diri tu daripada segala jangkitan, dia ingat dia seorang dia nak selamat. Lepas tu dia pun buang mata-rata dekat atas daratan. So 80% daripada daratan tu, daripada sampah daripada daratan tu akan masuk dalam laut. So what's the point? Okay, kita nak jaga diri kita sendiri tapi kita kena jaga kehidupan di laut juga. Dan kita dah berbebel kan? Okay. Dan disebabkan perangai manusia ni juga, sampah-sampah yang buat oleh manusia ni, dia lagi menambahkan sampah of COVID-19 lah kiranya. Dia akan menambahkan sampah-sampah yang memang dah ada dalam laut. Contohnya plastik lah, lalat ni. So plastik lah, dia akan menambahkan lagi macam single use plastik dan single use PPE. So orang yang this aktivis lah yang rakam video tu, dia punya caption dia macam cakap, soon kita akan ada lagi banyak plastik daripada jellyfish. Betapa teruknya dia bandingkan macam tu. Sebelum ni orang kata kita akan lagi banyak jellyfish daripada ikan disebabkan overfishing lah. Tapi sekarang ni dia bandingkan macam tu pula, dia bandingkan plastik lagi banyak daripada jellyfish. So bayangkan teruknya dalam laut kita disebabkan perangai kita sendiri. Apa ni? Emosi. Okay, I ada terbaca lagi satu artikel yang bermasalah tentang COVID-19 and our single use PPE. Disebabkan COVID-19 ni, kita ada tercetusnya satu masalah baru, satu sampah baru yang disumbangkan ke dalam laut, tak semena-menanya disumbangkan ke dalam laut. Iaitu our itulah PPE, Personal Protective Equipment. Okay. Ada satu organisation ni, dia dapati nombor dalam kita punya number of glove, number of mask yang terdapat dekat pesisiran pantai pada bulan Februari meningkat. Sebab apa? Manusia. Okay, dia ni jumpa masses of mask discovered dekat Soko Island. Soko Island ni adalah cluster of coast of Hong Kong. Dia ada kat Hong Kong lah. Dia describekan banyaknya mask tu. Dia describekan sepanjang tu dia ada 70 mask yang sebesar sepanjang satu padang bola.
panjang satu badan bola. Sepanjang tu mask, ada 70 lebih mask. You know, betapa tak bertanggungjawabnya manusia dekat Hong Kong tu. Sebab itulah banyak pengajaran dalam COVID-19 ni. Okay, maybe ada orang yang aware dengan, ada orang yang tak aware dengan masalah kita punya ocean yang berkaitan dengan masalah dunia. Yang ada relation antara dua punya masalah lah. Okay, sampah ni ataupun plastik, dia dah masuk kita punya ocean adalah dalam 8 million tons of plastic have enter the ocean per year. And approximately 150 million tons of plastic dah circulate our ocean, our marine environments. Cuba bayangkan, kita punya ikan, kita punya haiwan-haiwan, marine animals yang cantik-cantik dekat laut tu, diorang kena hadap masalah yang kita dah buat. Contohnya kita buang plastik. You know, ada satu, kadang-kadang ada kes yang ikan entangled dengan fish, dia terperangkap dalam plastik dan dia tak boleh keluar dan dia tak tahu macam nak jalan keluar. You know, ikan, if only dia tahu dia nak jalan keluar, dia akan hidup. Tapi ya, ada certain pula penyu tersangkut straw dekat dia punya hidung. And I rasa benda tu sangat painful dan kita patut kesian dengan haiwan-haiwan ni. Dia kena menghadap apa benda yang kita buat. Manusia yang tak bertanggungjawab kan. Okay, kita dah selesai membebel pasal haiwan tadi. Jadi kita patutlah kesian kan dengan binatang-binatang tu. Dia orang pun tak adalah bersalah. Dan apa yang mengakibatkan kepada kesihatan manusia adalah, you know, plastik tu dia akan terurai dan akan menjadi mikroplastik. Mikroplastik tu pula akan masuk ke dalam kita punya ikan. You know, mula-mula dia masuk ke dalam small fishes ataupun dia small fishes, lepas tu dia akan dimakan oleh big fish, and then the main orang yang akan makan daripada laut adalah manusia sendiri. Okay, sampai bila kita nak makan benda-benda yang harmful for us? Maybe the microplastic is not that harmful for us, but in a long term, maybe dia akan memberikan kesan kepada manusia kan, dan kepada persekitaran di dalam laut, yang even satu spesies terjejas dan dia akan merosakkan the whole ecosystem dalam laut tu. Okay, ada satu study ni, dia estimate jika seorang manusia memakai single use face mask, memakai satu pada setiap hari dan merangkumi setahun, dia akan create additional 66 tons of contaminated waste, dan ini juga akan membuatkan dia menambahkan juga 57,000 tons of plastic packaging. Sebagai yang kita tahu, dalam mask kita tu pun dia ada plastic packaging kan. So dia estimate benda tu akan berlaku lah jika kita buang benda tu. Jika setiap manusia yang tak bertanggungjawab, even seorang sangat memberi kesan terhadap dunia dalam masa setahun ni dan memberi kesan terhadap our marine environment. Okay, itu adalah kita punya glove dengan mask, kita punya face coverings, anything, our PPE. Okay, other than that, macam kita tahu, kita menggunakan hand sanitizer, right? So hand sanitizer tu dia pun ada bekas dia. Contohnya tak ada pula. Okay, so hand sanitizer tu dia ada bekas. So once dia dah habis, apa kita buat dengan bekas tu? Kita buang je dia merata-rata. Kan? Kita buang dia merata-rata. Sepatutnya kita buanglah dekat tempat yang sepatutnya, dalam sampah kan. And then benda ni adalah dalam high demand. Dan kilang-kilang yang membuat plastik ni juga akan meriliskan chemical yang bahaya ke our atmosphere. Since diorang punya kilang ni non-stop akan producekan benda-benda macam ni untuk manusia kan. So apa yang kita boleh buat untuk mengelakkan daripada kita menambahkan lagi single use plastik dan single use PPE? First, keperluan ke kita nak pakai glove tu? Kalau kita pakai glove tu pun, kita akan contaminatedkan tempat lain kalau kita tak cuci tangan. Okay, so just buang je lah glove tu, tak payah pakai. Okay, macam untuk face mask pula, kita tahu kita ada banyak jenis face mask. Ada yang jenis kain, tapi cari yang betul-betul yang macam function dia sama dengan our
face mask tu lah, surgical mask semua tu, yang ada filter, tak ada filter, semua tu. Okay, so make sure lah, because pakai mask ni you can basuh balik and you can reuse balik, kan? Okay, so sampai di sini je video I kali ni tentang COVID-19 legacy to our ocean, and I hope you guys can ambil semua pengajaran yang I cakap dan poin-poin yang I try untuk sampaikan dekat you all. And yeah, berubahlah. Buanglah sampah dekat tempat yang sepatutnya, sebab sampah-sampah yang kita buat dekat atas daratan ni, dia akan mengalir juga dan akan memasuki juga our ocean, dan dia akan circulate our earth dan membahayakan our marine environment, our marine animals, our marine organisms lah, kan? So saya berharaplah, kan, untuk mengurangkan sampah. Terima kasih. Bye-bye. Sebab kita bertemu lagi dalam episod yang akan datang tentang apa-apa tajuk pasal our marine environment.